Last kita orang buat GV kat sini dulu 2019 kot. And then lepas tu 2 tahun kita buat dekat PICC. So GV 7 dengan 8 buat dekat PICC. Untuk GV kali ni, ni lah saya punya office. InsyaAllah 10 minggu lah dekat sini. Okay. Ini confuse. Air urin? Dalam bukan? What? Ha? Ini confuse. Air apa? Tapi rasa teh. Air apa tapi rasa teh? What? Guys, hari ni hari Sabtu. Full dress rehearsal untuk Gegar Vaganza musim ke-9. Putih tak? Yo, kita nak main key apa ni? Kita nak main key apa? C-sharp minor. C-sharp minor eh? Kita main key C-sharp lah. Ya kot. Dia main G minor. Jo. Jo, G minor. G minor, G. Kita main A minor eh, Jo kot. Kita main A minor dulu kot. Selepas bahasa siap tu kita retard lah kan? Baihat tadi. Ah, kena dengan melody dia. Tapi Jo, bila dia dah masuk bahasa siam tu kita dah standby untuk retard dia. Yang last tadi kan. Main baca lahadan. Main baca lahadan. Dua pantunnya. Oh, terus VE eh. Dia kat. Oh, so sustain eh. Dia gua tengok lu lah. Jangan jadi cakan. Eh, jangan jadi cakan tu, aku nak tolong mic. Dengar gini lah. Dengar dalam pelingu, kutu. Untuk rehearsal lagi ni, saya gunakan earpiece daripada apa nama brand ni? Nike ke? Not sure. Malamat Nike dia bagi saya try. So sekarang tengah try ni, tengok macam mana okey ke tak. Q 1 2 eh. 2 3 4 the pop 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 pop. Telah ajar. Siul lah. Terus bawah katanya. Itulah terlupa. Dah kala. Pun salah juga. Bukannya halus benar. Ni ending ada kan? Bap. Kalau yang semalam punya bawa kot. Dah. Pergi isyap tu. Tapi yang tengah tu tak sure. Dah tukar kan? Dia dah lain kan? Macam tak ada lah. Haa, macam tak ada lah. Eh, rasanya ada kot jap. Five, four, ada. Derek. Ada. Benda dia sama. Kita make hole. Kita attack hole. 5 bar before D tu. Dalam ni jadi 6 bar. E minus. Sekejap, sorry. C over E, F. D sharp tak payah kot. Eh, sorry. D sharp tu kita ada. Kita buat 8 notes dekat yang 2-4 tu. Bam, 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 bam. Abang ni dah sepanggung lagu tak cocok kita. Tak cocok kabel ke kita. Almost half kan? Almost half, okey lah. Kita buat half dulu, nanti kita tarik sikit lah kan? Ha, masuk. Abang Riz, Abang Riz. Dah separuh lagu. Gitar tak cocok rupanya. Hahaha.
betul. Betul. Kau terperanjat. So 2-4 eh. Bam bam. Tak. So eh. Oh, kita repeat bar tu second time attack. attack tu kan. So 3-4. Derek, yang first tu dia macam yang Derek first time tu kita ambil jazz tam gedal dan gedeg yes okay one more sempat sah. Hei, suara perempuan lah pula. Ya. The 138 tu dia down tau. Pam, first beat dengan second beat kan down kan. Apa dia? 7-3 distortion bass. ada bass aku hold dia. Tapi tadi kita tak repeat. tak on cue. Sebab dia tak boleh pakai tu. Tak boleh sebab ada cue. Hey Derek, boleh nak pakai. Once masuk nyanyi, you tekan masuk yang tempat nyanyi lah kan. A few moments later. Settle dah kita punya rehearsal petang. Dinner malam nanti sambung balik food dress rehearsal. Stress. Opening banyak tukar tempo, drama stress. Kau terlalu. Aku jadi masuk aku enggak. Mana ada drama tu? Oh lagu tadi tribute tu. Ingat senang ke nak cik makan? Ingat kerja muzik tak penat ke? Kita baru lepas makan. Abang Zahiri ada cerita best. Dalam sebuah hutan tu, kalau semua orang jadi orang, semua binatang jadi kambing, kambing jadi apa? Wait a minute. Kambing jadi banyak. Onjo, onjo. Kalau macam ni onjo. Ini macam saya yang kena dibodohkan ni. Itu kelakar. Dah tua pun bodoh. Aku paling jealous dengan ni. Kenapa lagu negara aku sebut nama dia je? Nama kita orang tak ada. Rahmat bahagia. Patutlah kita tak bahagia. Dia paling bahagia sekali. 20 minutes later. Kita ambil attack tu kot. 2, 3, 4. Pam, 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 pam. Pam, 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 pam. Boleh, boleh. Baik ya, baik. Baik hat dia. Lepas ni lagu apa ni? Asal aku tak ada pitch. Kau nak pergi toilet jap. Toilet.
balas lah layan. Tak faham. Derek. Melodi dia start dekat 1M. 1, 2. Dekat N. Yes. And I. Kau nak kata dia lah. 4 kali. And I. Sebab ada sequencer kan, kena tunggu. Tak sempat lah. Sebab satu note je kan. Tapi tadi okey kan? Ejet cover Tiffany tu pun dia kau cantik kan? Oh, Baris. Cayalah. Jangan salah petak bang. Ada lagu dulu eh? Ada lagu tadi. Ada lagu ada tak? Kedai. Terlepas. Dengar. 2, 3, 4. Yolah lah. Tricky kan part tu. Sama macam malam ni eh? Sama. Lagi eh. Settle lah kita punya rehearsal, gang. Jumpa lagi. Assalamualaikum.